Tak nampak bor pun. Kita boleh duduk Thank you.
是蛮多是我老婆来的。Ini kena bayar kan? Aku rasa tak kena bayar. Tiket ni tak. Jangan masuk. Aku rasa tak kena bayar. Tengok depan aku. Kita bayar-bayar. Pim, pim, pim. Ya, ya, ya. Oi!
kita naik kat Botanical Pening. Oh, ingat Botanical Pening. Tia, apa perasaan dah, Tia? I'm very happy. I'm very happy? You happy? Yes. So, I'm very happy too. Nanti kita repeat. Cepat ni. Cik, oh, jangan saya lupa. Tak ada duduk kan? Tak ada duduk kan? Tengok lah. Kalau nak beli tanah dengan rumah kat sini, siapa nak beli? Tak mahal sangat. Lebih kurang dalam 1 juta je. Okey, nak 1 juta je, nak 1 juta je, nak murah je. Apa salahnya? Orang Melayu kan? Ada nak minum tak kat makan ke? Okay, kopi tu? Post opi ni usia dia 200 tahun. Dia daripada era zaman Francis lah. Victoria 2. Ratu Victoria dia umat pada tu. Ni ni. Dia bukan asal dari sini. Dia daripada Jepang bawa tak. Tapi dia balang heritage. Dia kereta api first generation. Yang dulu mula-mulanya sebelum ada kabel car yang korang naik tadi tu. Inilah dulu kalau kata korang nak naik. Uish, tadi kat mana tu? Ha? Aduh, kami duduk dalam pakul tu. Okey, ini pintu belakang habitat kan. Kalau tadi yang nak masuk tadi kat dalam tempat yang tadi nak naik pagi tadi kan. Atas tu lah, tu pintu masuk, ni pintu keluar. Jadi kita boleh naik ke depan, naik ke bagi-bagi. Okay, nak landscape. Kladi viral tu. Ha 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 ha!
Pergi makan mie udang. Siapa? Kat mana mie udang yang okey? Mie udang Perak. Dia pakai kicap. Dia hitam. Kalau kata mie udang Penang, utara, dia merah. Dia pakai sini lah. Allah, mata cik, mata cik tak comel. Astaghfirullahalazim. Mata dah comel. Kamera naik.
Baik. Tak tahu boleh zoom sampai ke syurga ke apa. Ya, ada bye bye. Ya, belajar bagi mundur. Let's go. Bas tak berhenti. Dia keluar, dia keluar ni. Sekarang ni dia tak keluar pun. Kelas sana lah. Sana nak keluar. Keluar belakang.